Kalau kita tengok angka ni YB, memang cantik-cantik lah ha. angkanya. Ini, ini ekonomi naik mencanak, anuah kembali menjadi PM. Ya, ha. tu tajuknya. Hmm. Kalau, ya um, mungkin saya baca sikit dia hmm. punya angka-angka tu lah. Baru-baru hmm. ini pun pengumuman uh, growth uh, bagi suku keempat 2025 adalah 4.7%. Jadi unjuran hmm. keseluruhan KDNK tahun lepas adalah 5.7% uh, unjuran. Mana betul? Eh? Salah. Ha. Betul? Di, kan? Dia bukankah, apa nama ni, let me get this right. Can, can you google? Okay. Uh, early estimate maksudnya. Estimate betul. Uh, uh, early unjuran, estimate. Nah. advance nah. estimate lah dia call uh, AE, hmm. advance estimate. Ha. Unjuran awal. Suku keempat 2025 ialah 4.95. Uh, sorry, 4.7 kan, hmm. 4.7, unjuran satu tahun 2025 ialah 4.9. Eh, aa, aa, sorry, yang tu suku ketiga. Ah, okey, okey, saya salah, aa, saya salah. Kalau 5.7, hebat betul kita, dah ke langit lah yeah, kita. Haa, betul-betul, bukan-bukan. So, suku keempat, 4.7. 4 dan itu menjadikan anggaran keseluruhan 2025 4.9 mm -hmm. lebih baik daripada unjuran kerajaan 4.8% mm -hmm. dan juga dekat dengan pertumbuhan 2024 5.1%. Mm -hmm. Betul. Mm -hmm. Kan That's a figure ha. Hmm. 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 Dan ialah 1 USD 4 ringgit. 4 sen Bursa belum Melonjak balik 1700 Inflation bawah 2% Untuk 30, 30 bulan Berturut-turut hmm. Dan kadar pengangguran Konsisten turun Ke 3% Dalam tempoh 3 tahun hmm. YB mungkin Apa mesej Di sebalik Angka-angka ni To start Maksudnya Ekonomi kita Berada di landasan Yang Betul eh? yep. Okay. Tapi Semua ini Perlu Dibaca Uh, dengan konteks dan juga perspektif yang betul. Ambil contoh pertumbuhan suku keempat hmm. yang uh, uh, mengatasi uh, jangkaan uh, analis hmm. kan. Uh, Malaysia 4.7%. Negara-negara lain? Membangun? No, no. Di rantau ini. Di rantau ini. Uh, uh. Indonesia dalam 5% lebih, a okay. Filipina uh, pun sama. Ah mm. uh, Vietnam sampai 7% ke 8%. Mm -mm. India pun lebih, kalau kalau okay. sikit India pun 8%. Itu negara membangun. Singapore? Lah. Singapore 3% lah. Betul ke 3%? The, check, aku rasa so Singapore 5% kan. Check, cuba check. Quarter 4 2025. Eh uh, quarter 4. I thought is 5%. Uh year on year is 5.7. Ha, year on year. Memanglah yang okay. angka ni memanglah year on year semua. No no, quarter four Singapore 2025 is 5 plus kan? Ya, yeah, 5.7. Ha. Hmm. Okay, apa makna dia? Untuk negara memaju macam Singapore tu very impressive lah. Ha. Kalau negara membangun, hmm. kita hanya kalah, kita hanya menang dengan again lah. Laos uh, Thailand je yang kita menang Thailand, thai ha, Thailand, ha, rendah Sebab sangat Thailand memang set. sendulah 2% uh -huh. je kan okay. Maknanya begini, kalau kita tengok secara keseluruhan, rantau Asia Tenggara, enjin pertumbuhannya itu memang masih lagi kuat dan mm -hmm. dia bukan unik kepada Malaysia. Kerana Indonesia 5% dan untuk Singapura tumbuh 5.7% tu. So, is it 5.7? 5.7% kan? Itu memang tinggi betul sebab Indo uh, Singapura ni negara yang dah maju. Maju dan dia service based industry and economy. Jadi selalunya kalau 2% 3% sudah kira hebat dah. Mm -hmm. Maksudnya memang ada lonjakan di keseluruhan rantau ini dan bila kita mula banding paritinya dengan negara-negara lain, uh, then we have to ask the question. Kalau Vietnam tumbuh 7% lebih, kita tumbuh 4.7. Bagus ke tidak? Ah so it's always have to be made in that lah. Kita tak kita tak menafikan bahawa enjin pertumbuhan negara itu masih berjalan dengan baik. Mm -mm. Ah, tapi we need to see the underlying dan sebabnya ialah begini. Musuh utama um, ekonomi negara ialah complacency. Ini yang selalu orang kurang bersetuju ataupun puas hati dengan saya lah sebab dia kata Uh, semua dia tak puas hati. Dia je betul. Tidak. I'm just telling the facts. Mm -hmm. uh, kerana kalau Vietnam um, 7% dan Vietnam dah berada di, dah mengatasi kita pun dari segi saiz ekonominya, pertumbuhannya kan. Uh, maka maksudnya untuk kita kembali ke tempat kita iaitu sekurang-kurangnya tiga tempat teratas mm -hmm. di Asia Tenggara dari segi saiz ekonomi dan kita kena tumbuh lebih kalau tak pun sama dengan uh, sepatutnya lebih daripada Vietnam lah tapi mm -hmm. paling kurang pun dekat-dekat sikit lah kan mm -hmm. sebab sekarang ni kita di nombor lima rasanya kan uh, Indonesia, Singapore kemudian uh, Thailand, Philippines, Vietnam kita nombor enam Malaysia And jadi dari segi itu memanglah maksudnya uh, pertumbuhan itu dan kita tahulah faktor-faktor uh, yang menyumbang kepada pertumbuhan itu yep. yang bila kita teliti uh, dia masih lagi ada mid-term risk, risiko jangka sederhana. Satu sebabnya ialah kerana eksport itu masih lagi kekal kukuh mm -mm. dan eksport kekal kukuh ialah kerana kesan daripada tarif itu Uh, tidak seteruk yang dijangkakan dan, dan yang ini sebenarnya satu dunia sudah mula membiasakan diri untuk uh, menangani kegilaan Trump so awal-awal dulu setiap kali Trump buka mulut ataupun dia buat keputusan tertentu kan dia akan ada reaksi yang sangat negatif uh, dan dia akan menjunam jadi ini dah nak masuk dalam 2 tahun ini Uh, dalam bahasa pasaran lah, the market is getting better at pricing what Trump is doing. Mm -hmm. uh, jadi maksudnya uh, uh, pasaran sekarang dah boleh membaca, walaupun bunyinya itu teruk sangat, sebenarnya dia tidaklah akan berlaku 100% seperti yang diunjurkan atau dimodelkan ha. semasa Trump mula-mula buat pengumuman. Jadi sebab itu, keputusan sebenar hampir setiap kali lebih baik daripada unjuran kerana unjuran itu um overpriced the risk factor yang semasa hmm. Trump mula sebut kan jadi dalam konteks Malaysia there was um ialah yeah overpriced uh, uh, risk factor daripada uh, tarif hmm. dan tarif itu masih lagi tidak berjalan sepenuhnya Trump pun selepas melihat satu dunia membantah dia perlahankan sedikit kan begitu juga contohnya dengan uh, bursa kan bursa dalam tempoh 1 2 bulan yang lepas mm -hmm. uh, bursa naik lah uh, daripada 1,500, 600 sekarang ni dalam 1,711, 1,712 mm -hmm. 1, 7, 1, 2, kan. Um, sebahagian sebabnya ialah kerana ringgit semakin mengukuh. -hmm. Bila ringgit semakin mengukuh, uh, maka um, apabila katakanlah eh, saya seorang um, fund manager, pengurus dana daripada London ke daripada New York kan, hmm. saya yang menentukan macam mana saya allocate asset fund saya dekat equity market mana, dekat negara mana, dalam bentuk portfolio mana kan. Bila ringgit mengukur, maka jumlah pulangan atas pelaburan di dalam dolar itu juga akan meningkat kerana dolar melemah hmm. kan. Hmm. Jadi tiba-tiba price earning ratio, everything, ringgit jadi lebih tinggi lah. Jadi bila lebih tinggi uh, maka um, uh, portfolio saham uh, di bursa syarikat-syarikat kita kan dia mungkin nampak untuk jangka pendek nampak under value mm -hmm. jadi boleh beli kerana uh, dia akan buat pulangan untuk jangka masa pendek kan tetapi kita kena lihat juga kepada corporate earnings mm -hmm. maksudnya keuntungan syarikat-syarikat besar yang ada di bursa inilah soalan-soalan uh, yang kita kena tanya adakah corporate earnings itu naik mendadak ataupun hasil daripada aktiviti-aktiviti uh, perniagaan yang baru uh, ataupun yang sumbernya daripada luar negara hmm. ataupun dalam bentuk teknologi ataupun rantaian nilai yang lebih tinggi. Mm -mm. Tak lah. No. Okay. Sebenarnya kebanyakan syarikat-syarikat besar kita yang menjadi anchor di bursa ini masih lagi syarikat yang sama lah. Hmm, 5 hmm. tahun yang lepas, 3 tahun yang lepas, tahun lepas dan kegiatan mereka itu, corporate earnings mereka itu masih lagi dalam aktiviti yang sama. Jadi uh, dia lebih kepada kesan dolar bukan kesan new income stream. Hmm. Uh, jadi kalau kesan dolar tu uh, dan dia bawa pula kepada Uh, uh, polemik yang seterusnya apa akan jadi kepada ekonomi Malaysia sekiranya dolar semakin melemah dan ringgit menjadi semakin kuat sampai RM3.8 ke RM3.9 apa akan jadi? kuasa beli ini, kan apa akan jadi kepada pertumbuhan, pertumbuhan ekonomi Malaysia? Ekonomi. Lagi, lagi rendah lah Slow, sebab hmm uh, Export will reduce. Sebab apa? Export will reduce. Less people will be purchasing because of the strengthening ringgit. Sebab lagi mahal lah. Ha, ha, lagi okay, mahal. Ha, lagi. Uh, investments into Malaysia akan berkurang. Sebab, sebab makin mahal. Sebab lagi mahal. Okay. Sebab risiko uh, ringgit mengukur. Sekarang pelik lah kan? Ha. Saya akan sebut risiko ringgit mengukur. Ringgit. Ha, ha, ha kan selama ni kan uh, soal uh, kedudukan mata wang ini dia jadi kempen bahan politik seolah-olah kalau kuat uh, bagus 2 ringgit 3 ringgit ni satu dolar ni cukup bagus untuk negara. Mm -mm. Dia sekarang dia jadi risiko juga tau kerana begini kan eh. uh, apa yang berlaku minggu lepas pasal uh, Greenland ni. Uh, Trump nak beli Greenland. Okey Trump mula dia kata dia nak takluk. Kemudian dia nak annex. Hmm. Kemudian dia nak beli. Hmm. Ha. So apa yang berlaku selepas itu? Ah uh, NATO. Ha, NATO lain kali. NATO ha, tak setuju. Memang situ? aku tanya e NATO. E um, e European NATO tak, tak setuju. European okay. Union uh, offload a lot of the US treasuries if I'm not mistaken. Ah, ha, kan. Siapa sebenarnya US punya hutang ni paling besar dalam dunia. Mm -hmm. Cara dia berhutang ialah dia jual US Treasury lah bond dia. Uh -huh. Yang memegang bond US ni ialah Jepun, yeah. China dengan EU, Eropah. Mm -hmm. Jadi Trump Trumping Trump lah. Masa dia tiba-tiba ganggu nak nak rampas Greenland lah. Kemudian dia dah dah, dah tone down sedikit. Uh, dia nak apa nama ni, tidak akan menggunakan uh, kekerasan. Kerasan. Dan masa ucapan dia dekat Davos, dekat WEF, mm -hmm. dia sebut bahawa dia nak beli kan. Mm. Uh, kenapa dia tone down itu ialah kerana Uh, EU gunakan senjata yang mungkin Trump sama ada dia tak terfikir ataupun dia sombong dia rasa benda tu tak ada kesan kepada dia hmm. EU sebenarnya offload treasury uh, US treasury lah so kalau EU hmm. uh, apa maknanya ni saya tahulah dia complex sedikit kepada orang di luar lah tapi dah halang-halang kan kita gunakanlah peluang ini untuk bagi sedikit pandangan Aha. dan juga uh, pengetahuan how sebenarnya ekonomi kita ini uh, sangat terpengaruh kepada benda-benda yang berlaku di tempat lain. Kan. Hmm, hmm, hmm. So, bila EU hmm. offload um, apa ni uh, US Treasury, apa jadi? Amerika has to pay whatever. Mana ada. <laughs> hmm. US Treasury, kalau 10 year, 10 year lah. Kenapa pula nak kena uh, bayar masa tu? Uh, Dolar lagi lemah? Ya lah, you may not understand the mechanics Eyalah of kalau orang jual. So basically kalau orang jual US Treasury Bond, hmm. katakanlah you know in parity dia, uh, satu bond katakanlah seribu kan, hmm. dolar hmm. kan. Kalau and, uh, bond ni ada dua komponen. Satu ialah yield, berapa interest yang you nak kena bayar kan. Mm -hmm. uh, satu lagi ialah masa dia bertukar tangan you beli tu, when the bond is trade, mm -hmm. traded kan. Sama ada you beli kat discount ataupun you beli kat premium. Mm -hmm. So bila orang offload, orang mula jual bond, US bond. Dan dia juga boleh berlaku pada negara Malaysia lah kan, jual bond, US bond ni kan. Mm -hmm. Maksudnya orang tak nak uh, bond itu, jadi kalau saya nak beli kan, um, then apa ni, um, I would want to buy it uh, at the discount lah. Hmm. Maksudnya kalau untuk, uh, sebab bond itu matangnya mungkin 10 tahun hmm -mm. untuk tempoh akan datang kan. Bila matang baru US akan bayar. Hmm. So kalau sekarang 1000, I say you know, uh, since banyak sangat ni, I can pick saya nak beli 900 je untuk saya dapat 1000 dalam tempoh 10 tahun daripada sekarang kan so you buy ada discount kan hmm. tapi i want a higher yield lah kalau yield sekarang maksudnya yield adalah kupon hmm. iaitu apa yang US government kena bayar tiap-tiap bulan tiap-tiap tahun kepada pemegang bond dia kan hmm. kalau sebelum ini i settle for katakanlah 4% Uh, so setiap uh, tahun aku dapat 40 ringgit US 40 dollar US government bayar kan hmm. tapi oleh kerana sekarang orang dah uh, dump the bond offload the bond uh, then dia jadi risky lah orang offload tu kerana uh, dia dikira ekonomi US tu risky kan so US kena bayar higher yield to me Yeah, so, uh, so so that's where the the yield, the curve semua tu yeah. go kan. Jadi kesan dia kepada US ialah maka debt service charge dia akan meningkat. Mm. Deficit dia makin tinggi. Bila deficit dia makin tinggi, satu dolar dia makin rendah lah. Jadi mm. barang dia nak beli pun lagi mahal. Mm -mm. Tapi deficit yang lebih tinggi itu akan menyebabkan dia ada kesan kepada pertumbuhan ekonomi US. Jadi kalau pertumbuhan ekonomi US itu uh, menyederhana ataupun perlahan sudah tentu dia akan jadi kesan kepada kita lah kerana kita ini adalah negara pengeksport kepada US. Hmm. Jadi sementara kita duk Uh, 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 memberitahu rakyat oh bagusnya ekonomi kita kerana ringgit makin mengukuh 4 ringgit 4 sen oh lepas ini mungkin jadi 3 ringgit 90 sen. Sebenarnya dia ada short term and mid term risk juga. Mm -hmm. uh, dan dia daripada dua perspektif tadi lah. Satu ialah kalau ringgit terlalu mengukuh maka barang kita itu akan mahal kalaupun dia tak ada kesan kepada uh, kalaupun tidak ada perubahan kepada pertumbuhan ekonomi US. Mm -hmm. Sebab barang kita akan lebih mahal. Kan? Mm -hmm. Tapi yang lebih membimbangkan kalau ringgit itu mengukuh disebabkan dolar yang lemah disebabkan kerana treasury bond kena offload. Kan? Uh, so... Um, macam di Jepun jugalah Kita tengok di Jepun Minggu lepas uh, uh, Japan Yen punya bond Actually Dia punya yield Went up kan. Hmm. Uh, so bila yield uh, Japan tu went up Dia mula ada kesan juga Kepada dolar hmm. Kerana Kalau dulu Yield Uh, yen bond uh, Jepun ni dia rendah kan sebab dia selalunya negative interest rate semua dulu kan hmm. orang akan pinjam daripada uh, Jepun hmm -mm. melalui bond ni untuk dia melabur di negara-negara lain terutamanya US lah they call it carry trade lah dia ada differential tu kan tapi kalau the differential tu makin mengecil makin mengecil then the flow of money from Jepun tu they will slow down So maknanya yang kita nak kongsi dengan, dengan rakyat lah dan juga terutamanya kepada pimpinan kerajaan hmm, hmm. bahawa naratif ini kepada Sim Zai jugalah kerana Sim Zai mahu menjadikan make Malaysia wajib. great again kan. Hmm. Nah, sebenarnya angka-angka <coughs> ni sementara we can state the fact hmm. and the fact memang betul lah pertumbuhan ekonomi kita 4.9% itu mengatasi jangkaan awal 4.8% kan untuk keseluruhan tahun 2025 em um, apa nama ni um, i wouldn't Um, cheer sangat lah yang KLSE bursa cecah 1700, 1,700 kan sebab if you look at 10 years kan uh, untuk tempoh 10 tahun bursa sebenarnya bursa adalah antara pasaran di rantau ini yang bagi return paling rendah mm -hmm. maksudnya 1,700 tu baru kita nak berdikit-dikit we should kecuali kita dah hit 2,000 kemudian maksudnya there's still a long way to go jadi um sebab itu kalau kembali kepada soalan yang di-frame ni kan, hmm. ekonomi naik mencanak. Um, tak adalah naik mencanak hmm. kan. So, um, uh, we are not... We are on the right track? We are on the right track sebenarnya kerana uh, maksudnya interest kepada ekonomi Malaysia tu masih lagi ada. Mm -hmm. Kita sudah tentu tak sebakul dengan Thailand lah. Mm -hmm. But then if we use that argument then Vietnam is doing better, Philippines is doing better, I mean Singapore is doing better kan. Yang berbahaya ialah kalau yang dalam kerajaan naratif itu dibina seolah-olah ini adalah kehebatan yang ekonomi kita ni betul-betul naik mencanak, kerana itu akan membina complacency. Dan complacency dalam keadaan yang mana sebenarnya ekonomi kita terdedah kepada banyak benda di luar kawalan kita ini. Dan kalau kita mula complacent, mula lalai, jadi kita lebih sebagai kerajaan lah, kita ada kecenderungan untuk berbelanja lebih. Kemudian kita ada kecenderungan untuk benda-benda Uh, penstrukturan semula yang susah ni kita tak nak buat Kita kata apalah bising-bising okay. kan kita okey kan There is a danger Because when the crunch comes then we'll be caught off guard lah Dan um, dalam uh, semangat yang samalah Saya ingat memang betul lah saya nak tumpukan lebih banyak masa nanti Mengupas apa maksud angka-angka ini dalam perspektif yang sebenar Contohnya hmm. kan bila saya kata kita tak boleh nak, nak, nak mendabik dada seolah-olah ini adalah pencapaian yang cukup hebat naik mencanak semua ni, hmm. Kerana ada angka-angka yang itu yang kita kena teliti betul-betul. Contohnya angka defisit. Yes, kan keseluruhan uh, naratif ekonomi kita setakat ini dibina atas uh, fakta yang dibentangkan bahawa defisit kita semakin berkurangan daripada 6% kepada 5 kepada 4 lebih dan tahun 2026 ini 3.8% kan dan uh, penurunan defisit itu uh, kita gunakan sebagai naratif utama untuk menunjukkan bahawa kita akan berjaya menyelesaikan masalah hutang hmm. kerana masalah Nombor satu bagi saya lah kewangan kerajaan dan negara ini ialah soal keberhutangan, hutang tinggi kan. Tapi kalau deficit itu kita kupas dengan lebih mendalam. Sebenarnya ada banyak perkara yang perlu diteliti. Sama macam saya komen pasal pertumbuhan ekonomi, pasal pengukuhan mata wang ringgit dan sebagainya. Tapi kalau nak sebut malam ni panjang. Mm -hmm. Jadi saya akan masukkan dalam ucapan um, uh, saya di parlimen hari Isnin ini hmm. dalam pukul 3 ke 4 petang. Jadi siapa yang ada masa tengok kerana saya akan mengupas sama ada betul ke tidak defisit kita itu betul-betul seperti yang dibentangkan kepada rakyat. Hmm. Hmm. Ada expose ke? Tak adalah ada expose tapi... Uh, sama seperti yang kita perlu bagi perspektif yang bagi saya lebih tepat kepada rakyatlah mm -hmm. dan uh, daripada perspektif itu uh, saya berharap terutamanya yang berada dalam lah Kementerian Kewangan, Kementerian Ekonomi kan Bank Negara uh, uh, mereka boleh menyusun naratif yang lebih lebih telus mm. mengenai keadaan dan pertumbuhan ekonomi negara. Kalau tidak, dan ini untuk kebaikan PH dan kerajaan juga. Kalau tidak, kita akan mempersembahkan angka-angka yang bagi kita adalah prestasi yang cukup baik seperti Sim Zaizin kata. Mm -hmm. Tapi pada masa yang sama di bawah ini akan ada rasa sangsi tentang angka-angka itu dan ada sebabnya sebenarnya kerana perspektif itu tidak diberikan secara menyeluruh adakah pertumbuhan uh, 4.9% itu maksudnya apa unemployment 2.9% memang betul bagus it's considered as full employment mm -hmm. tetapi under employment is still a big problem. Mm -hmm. Maksudnya orang yang bekerja tapi mendapat gaji yang lebih rendah kerana tidak setaraf dengan kelayakan mereka. Youth unemployment adalah sekitar 10%. Ah uh, orang muda sebenarnya jauh uh, dari segi you know kejayaan dan kemampuan mereka mendapat kerja hmm. jauh lebih rendah berbanding dengan yang dah berumur sedikit macam kita kan. Jadi sebab itu setiap satu angka itu tak boleh diambil seperti itu saja. Dan ini naratif yang yang itu tugas kami sebagai backbencher lah untuk mempersembahkan perspektif-perspektif yang lain mengenai angka-angka hmm. ini. Jadi untuk menjawab adakah kerana ekonomi naik mencana Anwar kembali jadi PM tak tentu. Hmm dan kita dah tengok pattern pun tahun 2017 semua penganalisa pasaran dan juru ekonomi kata Najib confirm menang 2018 kerana uh, 2017 tu antara prestasi ekonomi yang paling bagus dalam dekad yang lepas kalah 2018 tak sampai 5 bulan kalah no. ha uh. YB, sebelum kita berpindah topik yang lebih berat lagi, hmm. uh, uh, saya nak tanya satu soalan lah. Hmm. Uh, berkaitan, ya lah, kerajaan dah ulang berkaitan dengan apa ni, uh, high productivity, uh, mencipta nilai, apa semua hmm. ni, quite some time lah. Hmm. Agaknya bila kita boleh start tengok kesan itu kepada pertumbuhan GDP kita? Kalau dari segi kesan tu, dia... <laughs> We have to see the productivity dulu. Hmm. Masalahnya productivity memang tak... tak menokok, tak bertambah dengan cepat. Hmm. Productivity kita plateau. Jadi kalau saya lah sebagai pembuat dasar, saya akan pegang productivity itu. Uh, kerana aktiviti yang menambah nilai, maksudnya nilai yang tinggi uh, itu akan diterjemahkan kepada productivity yang lebih tinggi. Hmm. Jadi... Uh, dia bergantung kepada bentuk-bentuk uh, aktiviti bernilai tinggi yang kita berjaya capailah tapi saya ingat kalau ikut satu cycle dalam 4 tahun ke atas sudah boleh nampak uh, tapi untuk kerajaan sebenarnya keutamaan yang lebih sekarang ini ialah menguruskan perbelanjaan awam hmm. kedudukan fiskal keberhutangan kerana... Uh, Uh, ada perkara yang boleh berlaku dengan cepat. Mm -hmm. Contohnya, bila kita buat JSSIZ, JSSIZ itu dia kena dengan selera dan juga keperluan ekonomi global dan serantau. Maka memang akan ada um, pelaburan baru yang datang yang kalau tidak ada JSSIZ mungkin lebih perlahan. Mm -hmm. Yang itu akan nampak di dalam pertumbuhan ekonomi. Uh, dia membantu mengekalkan momentum pertumbuhan ekonomi walaupun sebenarnya produktiviti itu hanya akan dapat dirasai 3-4 tahun bila the project comes on stream lah hmm. kan. Uh, so ada perkara yang kalau buat dasar dengan cepat, uh, terutamanya yang berjaya menarik pelaburan, short term um buffer tu kita ada dalam pertumbuhan ekonomi tapi untuk betul-betul nak tengok ekonomi itu dipacu dan dia tumbuh pada tahap yang sustainable yang lebih tinggi mm -hmm. Itu semua produktiviti. Dan produktiviti ni is about capacity building. Mm -hmm. Sebab itu kerajaan perlu menguruskan soal fiskal, soal perbelanjaan, soal pelaburan kerajaan untuk membina kapasiti rakyat, kapasiti industri. Dan yang itu ambil masa yang lama sikit. Mungkin 4-5 tahun akan datang lah. Dia ikut cycle dia lah contohnya kalau kita kata. Sebab itu kalau ambil contoh semikonduktor. Kita kata kita nak tengok Uh, negara Malaysia melahirkan chip pertama buatan Malaysia made by Malaysia dalam tempoh 5 tahun mm -hmm. so maksudnya tahun ketiga keempat tu mungkin dia dah mula ada dan kelima bila produk tu off, uh, on stream dan uh, mula dah ada order then you start seeing it lah